kawan, satu masyarakat dinanti. Wahai SKT, engkaulah di hati. Baru-baru ini YB Menteri Pelajaran telah mengumumkan bahawa pembukaan sekolah SESI 2021 akan dibuka pada 1 Mac nanti. Oleh itu, barisan guru SKT kawan telah mengadakan program royong untuk persiapan menyambut anak-anak didik mereka. Jom kita lihat suasana tersebut. Kami doakan agar bencana pandemik ini segera berlalu pergi. Amin. Sekian saya Ayat Sarah melaporkan untuk TV Ano, saluran informasi anda. Bye.